Pejam celik, pejam celik. Dah nak raya kita. Betul tu. Tapi isteri saya tak habis-habis lagi dengan merajuk dia. Subhanallah, kenapa begitu, bang? Sebab saya tak pergi terawih aja. Abang berjanji dengan saya nak pergi terawih bagai. Apa yang abang buat ni, abang? Ha? Malu saya dengan Cik Minah tau. Dah tak ambil dia pelamin, lepas tu dapat laki macam ni pula tadi bergeria dah bersyukur bagai kita. Sehingga begitu sekali, bang. Ini semua berpunca daripada Cik Minah. Cik Minah ni warna lansir rumah nak raya ni pun nak sama dengan Cik Minah. Ni, kalau awak nak tahu. Ya, saya nak tahu. Jambul. Jambul? Jangan kata Cik Minah, bang. Betul. Cik Minah, pandai pun awak. Ingat tengok muka macam... Tetapi ini passion daripada Cik Minah. Cik Minah yang suruh buat jambul macam ni. Bang. Kalau saya lah jadi lelaki Cik Minah. Dah lama dah. Bang. Adakah Cik Minah yang abang cakap ni? Cik Minah, Syaminah-minah, ye-ye? Ya. Cik Minah ni mak andam. Betul. Juru jual, ya. Juru teknik, juru solek. Wow. Kesemua di atas adalah isteri saya, bang. Selamat Hari Raya, ya. Maaf saya batik. Kosong-kosonglah, ya. Kalau tak lari, larilah. Mana tahu ni. Tapi tak lari sana. Saya nak lari sana. Boleh, ya?